kopi mahal, kemah aja. Saya itu pesakit satu hari untuk pesakit luar ni 100 orang. Okey. Lebih kurang lebih daripada 2 minggu. Lebih 2 minggu. Daripada hospital yang kita ada kat sini, kita juga hantar pasukan-pasukan kecil lah untuk masuk-masuk dalam kampung untuk rawat lah daripada dekat rumah. Ambil ubat ni, stok ni untuk apa, stok yang terdekat lah untuk 2 minggu saja sebenarnya. So apabila stok dah turun, kita restock balik lah daripada Kuala Lumpur, daripada Hospital Kuala Krai, daripada klinik kesihatan berdekatan lah. Kebanyakannya orang tua, orang dewasa dan juga budak-budak lah. Memang ada